Baik, Buan Julung Khalih, RTM akan bawakan siaran langsung Isytiadat Pertabalan yang di-Pertuan Agong dalam dua bahasa, iaitu Bahasa Melayu dan Bahasa Inggeris. Ia bagi membolehkan lebih ramai penonton, terutama di luar negara termasuk media antarabangsa, mengetahui dan memahami keunikan isytiadat berkenaan. Saksikan bagaimana istiadat ini berlangsung, sebab ini adalah satu istiadat ataupun acara gilang gemilang negara yang dia juga akan bersiaran di Bahrain dan juga di Brunei, sebab kita tahu yang jemputan utama agung kita adalah Sultan Brunei dan juga Raja Bahrain. InsyaAllah sama-sama kena tonton istiadat yang 5 tahun sekali ini. 250 petugas RTM akan terlibat jayakan siaran langsung Isytiadat Pertabalan itu. Siaran langsung berbahasa Melayu menerusi TV1 mulai 8 pagi. Manakala untuk bahasa Inggeris mulai 8.30 pagi di saluran Berita RTM.